Hai selamat hari raya, kami semua ucapkan menikmati hidangan yang kami sediakan. Hai semaya. Ning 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 ning. Mana kuih sini tadi? Ni kuih apa? Sarang semut eh? Tak, ini sarang semut. Custard. Custard. Dahlia. Suji. Tak suji. Tengok fishes. Eh Allah, tak boleh pergi. Okay. Cantik je cuaca. Jom masuk balik, masuk balik, masuk balik. Fish. Apa ambil? Jack is smile you. Jack lah 4 tahun je yang kita raya. Okay, peraih kuih raya ni besok-besok dah diletak ya. Kuih aiskrim. Kuih tart. Lidah kucing. Kepecut-kecutan. Cookies tak coklat, cornflakes, dahlia, suji, sarang semut, custard and some biskut-biskut lah. Makan. Okay, saya sudah makan. Tengok kuih ni. Kuih apa ni? Sikit lah. Marble. Marble, okay, marble. Mami pan buat. Oh ya, kena lap ni dulu lah. Sekejap, on light kasi korang nampak. Ni nama dia Bam Bam. Yang ni nama dia Bam Bam. Yang ni sini Bim Bim. Ni Tadashi. Kuro. Kuro Maku. Tu Akaiboshi. Plekus. Ada dua, buat mana ada satu eh. Oh tu lah. Korang main nampak. Aduh. Nak try shoot timelapse but kamera ni tak boleh kot. Boleh ke? Macam tak boleh je. Cuba try. Okay. Saya nak bungkus lauk. Minta Zai. Pak ni cuma merah. Pak ni tulang merah. Ini tulang merah. Ini apa? Oh ni awak buat. Ni kuah kurma ibu. Ni ayam rendang. Sambal goreng. Ini kari daging. Bawah ni tak silap. Ayam masak merah. Kuah lodi. Oh ya, jangan lupa ni. Serunding tak boleh lupa ya. Okay. Kita main game jap. Saya nak kemas ya, saya punya ikan. Pan A je. Okay, boleh lah. See? Ni plate coder. Satu. Dua kat belakang tu. Nanti kita masuk. Eh, Hashi nak kasi makan sekarang boleh. Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah, langit cemerlang. Okay, saya lagi makan sekarang. Ini lontongnya, letak di dalam ini lontongnya. Satu hari. Serunding mesti kena ada kan. Makan guys. Okay, di dalam ini ya, saya ada kari daging, saya ada telur sambal, saya ada udang sambal, saya ada sambal goreng, saya ada ayam kurma, saya ada ayam rendang, saya ada ayam masak merah.
dengan serundeng dengan lontong. So sayang sekarang mau masukkan ini ya, ini this is the main. Ini. Oh, itu. Cawannya ini nggak makan nanti. Okay, saya makan dulu ya. Okay, kita ada tetamu. Like, this is your first time appearing on my vlog, right? Iya. Started vlogging 2017. Sekejap je. But one day nanti kita betul-betul vlog. Gigit kan? Okay, kita kat sini dulu sebab ada tetamu nak datang impromptu, so saya takut. Didn't expect that. Ya, saya takut. So yeah. Okay, tetamu sekarang berada di luar. Saya dah habis saji tetamu, dah kasi habis air. Oh, saya pun dah balik. So sekarang ya, yeah, tunggu aja ya. Kita sekarang nak tukar baju raya. Tunggu tengah pasang-pasang. Gigi, kenapa cik nak nangis je? Why you crying? So sweet. Satu hari di hari raya, kulihat cahaya bersinar indah. Langit cemerlang tak terkira, tanda kuasa yang maha esa memberi nikmat pada manusia. Satu hari di hari raya. Tadi campur kau ya? Sing lagi. Gigi sing. Apa? Nampak. Nak kena cari samping untuk gambar. Tapi di mana ya? Tak, saya tak tahu ya. Okay, sekarang kita tengah tunggu tuku sebab ibu nak siap pakai makeup. Daisy. Tengok pleko dia buat apa. Ok, sementara tunggu kita tengok ikan-ikan. Puting. Cili puting. Mana puting? Puting. Puting mana? Puting. Mari kaya puting, puting. Kat mana? Ah, sini lah puting. Ini. Bertingkah waktu banyak. Semua dah nak
siap dah, Dana. Abu, apa kata? Ha, yes, Hadi pakai gel, good. Thank you.
Sona. Instagram. Instagram. Hello. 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 Say hello. Ana. Say hello. Sit. I sit here. All. Then tiga dol dan kakak Oni dan lepas tu. Oh, hai Gigi dah ada. Jadi ni on plan sebelah. Si cheese. Boleh aja. Alamak, smile. Abang tercakap dia main bunga api je. Later fireworks, okay? Nak, fireworks later. Make sure I level dia jabatan. Haa, betul. Okay, amboi. Ni, cakap lagu Bollywood. Nak, nak kapan? Jangan. Nanti dia nak, dia geram. Zumraya King. Okay, sekarang kita sedang menunggu Zoom Famalia ya. Dia macam confident. FIP dulu. Taklah, private sih. Nama kau bunga. Lupa. Kita nak sajikan Bombay. Ni awak boleh tidur. Bombay. Oh Bombay. Makan ibu abang dah sajikan makan. Ready for meeting? Nak betul. Kalau diam dia dengan tu eh. Tak tahu apa. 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 Very dia sakit. Okay, kita nak main bunga api sekarang. Ya, bunga api. Berlalu.
you eating? Sekali pepper dah terselit kat pack. Fish? Dan semalam kalau mungkin pun dapat mampus aku muka dia kena gigit lebah. Tengok ke tanah, tanah tukar. Ah, boleh boleh. Okay, saya nak pergi tandas ya. Sekarang dah 9:15. Mama dah nak balik kot. Bye bye. Ibu model bu. Ibu model. Ya. Selamat hari raya. Kita dah semua rehat-rehat. Kita end the day with the fishes cause orang peaceful kan. Yeah. So peaceful landing for raya.